yang meriah sebab kita ada pelakon-pelakon sangka. Adik Adam, Zul Arifin, Remy Izhad dan Ray datang. Yeah. Wow. Okey, filem Sangka bakal menemui anda di Pawagam bermula 29 Ogos ini. Bagi lelaki yang nak jadi lebih confident macam abang-abang kita ni, boleh dapatkan Nivea Men Deep Espresso dan Amazonia untuk 3 kali cetusan keyakinan dengan perlindungan anti peluh, anti bau dan haruman tahan lama. Ya lho, Fa. Kau peluh kan? Berpeluh sangat ni, ha. Panjang iklan dia. Okey, kita sikit. Kita cerita pasal Sangka ni, sikit sinopsis. Sangka mengisahkan tentang Adam lakonan Zul, seorang pejuang MMA yang angkuh telah memenangi pertaruhan dengan mencederakan si Johan lakonan Remy. Johan. Dan dibelenggu rasa bersalah terhadap Johan. Betul. Okey. Mana bok dia tak ada pun. Lah. Taklah jahat sangatlah kereta you. Jahat. Jahat. Role saya, saya anti-hero dalam ni. Wah, okay. Awak jahat. Yang awak berdoa tu. Bagai jahat tak boleh doa. Abang orang jahat takkan tak boleh doa. Aku jahat banyak berdoa. Tapi aku tetap berdoa. Okey. Abang Remy yang baiklah. Abang Remy? Abang Remy lah. Ya, cik. Ya, dia ada jambang nampak. Itu Tok Ray. Apa Ray? Tok Ray. Tok Ray. Saya dengar Ray pun masuk dalam Sangka tu tapi tak lepas keluar. Betul. Tak ada lepas. Dia nak masuk tu pun tak lepas. Dia nak masuk dalam Sangka tu pun tak lepas. Tapi dia jadi coach kita orang. Oh, dia coach? Ada coach. Diorang buat, diorang fight macam yang UFC tu kan? Memang macam tu. Real, Fa. Inilah coach. Ni bukan, ni siapa? Ni adik Remy, adik Johan. Nick Adam jadi saya punya adik. Yeah. Best tak jadi adik kepada Remy Ishak? Best sebab Uncle Remy ni fighter. Oh, itu je best dia. Dia kat rumah. Dia fighter kat rumah, dia tak bantai kau. Sikit. Abang yang bagus. Okey, ni merupakan filem aksi seni bela diri campuran MMA yang pertama kat Malaysia. Ya. Yeah. So, korang shoot ni last year? Last year bulan puasa. Bulan puasa? Ya, betul. Oh my God. Dengar gaduh. Gaduh. Allahu Akbar Allah. Kau rasa tu? Itu yang doa tu. Bulan puasa ni. Kau rasa? Buka puasa. Okey. Membaik, menjahat. Mira Filzah pun ada. So, gaduh pasal... Takkan gaduh pasal Mira Filzah sampai ke dalam Sangka apa semua? Mira Filzah adik kepada Remy. Oh, Mira Filzah adik Remy. Tapi yang dia bercinta takkan dengan Rik. Tak bolehlah nak bagi tahu semua kat sini. Betul. Tak pergi panggung. Aku cinta lokasi ni. Itulah. Aku cinta lokasi ni. Ini layak ke? Layak. Tapi macam... hampa lah kalau... kalau aku pergi... kalau aku pergi, lalah rupanya... Ray yang cerita dengan Mira. Hey, box office tau macam tu, man. Jangan berlaku benda macam tu. InsyaAllah. InsyaAllah, okay. Jangan marah. Bulan puasa, berapa lama korang train? Betul. Oh, kita train before. Sebelum bulan puasa. Itu Remy kena jawab. Saya tak train sangat. Remy yang train. Zul, sebab masa tu dia busy sikit. So saya masuk dulu training tu about 3 weeks. Tapi minggu pertama, hari pertama, saya dah patah kaki lah. Patah jari kaki. Patah jari. Masa training. So lepas tu memang agak sedikit payah jugalah sebab kita nak kena jaga keselamatan masa shoot. Lepas tu dengan Abang Zul pula nak kena rempuh kat dalam Sangka tu. Zul memang. You've been doing it already, right? Memang belajar kan? Saya expose dengan MMA punya sport since 2012. Memang dah ada lah background. Bolehlah sikit-sikit. Bolehlah. Jadi bila masa Remy tengah pergi train sebulan ataupun sebulan setengah sebelum kita shoot tu, saya shoot filem lain. Saya shoot filem lain, jadi saya dekat atas Fraser's Hill and then saya tengok dia on train semua. Saya just get ready sebab bila kita shoot cerita je ni bukan sebab kita nak training yang betulnya. Kita nak kena ada masa nak choreograph. Kita nak choreograph. Kan. Orang kat bawah sana duk planning tu. Kita duduk tengok je kan. So susah lah luang masa. Habis kalau Remy train, you duduk berhati. Ray train ke tak? Makan. Jangan marah. Saya pun training juga tau dengan Remisa semua. Ya ke? Cerita lah sikit. Yeah. Baik Ray, yang pasal makan tadi tu. Jadi punch bag apa? Sebab saya nak coach. Saya kena pakai ni pad tangan tu. Pad tangan eh? Dengan perut. Perut pun sama juga. Ya, perut. Sebab dia nak tendang lagi, saya kena tahan. Bila nak tumbuk, saya kena tahan juga.
Tu. Pandai ada orang casting dia ambil yang memang betul-betul boleh tahan kena tumbuk dengan kena terajak. Power. Memang dia tulis kat situ pun. Syarat-syarat dia kena tahan sikit. Kena tahan sikit. Ha. Banyak tak scene you dalam filem ni? Apa you punya peranan watak ni? Ada watak macam budak rempik. Banyak sangat tengok YouTube Suet. Ah, ni jadinya ni. Budak rempik. Ha. Rempik? Macam mana? Tapi tak bawa motor. Tak bawa motor pun. Rempik? Macam mana rempik? Basikal ajak? Sebab tak. Ada kawan dengan budak rempik. Jadi macam mana? Cuba cakap buat sikit macam mana jadi budak rempik. Ha. Eh, what's up bro? Apa cerita? Beza lah rempik sekarang dengan rempik dulu kan. Rempik dulu kan. Eh bro, eh. Kan. Sekarang, eh bro, apa cerita kan? Yeah. Pernah tak Abang Ray try nak makan awak 2-3 kali? Tapi bila awak mestinya dah tahu lah kan perjalanan cerita ni semua. Dah. Best tak cerita ni? Best memang tak? Best. Lagi best daripada Avengers. Woo yo! Tak boleh cakap macam tu lah nanti Avengers marah. Tak ada. Okay, memandangkan dekat untuk next segmen Zul tak ada. Mungkin Zul boleh cerita sikit. Jual bagi orang 29 ni kenapa first kena tengok. Kenapa? Bagi kepada semua yang minati sukan MMA, saya tahu ramai yang dah expose dengan fight organization yang banyak yang sampai ke negara kita. Kita ada contoh UFC, kita ada kerjasama dengan One Championship. Wow. And kita ada banyak mixed martial art punya fighter athlete. Luar juga yes. Kan? Yes. Kita ada world champion dalam tu. Wow. Kita ada semi professional, kita ada professional, kita ada amateur champion dalam movie tu. Siapa yang minati sukan MMA boleh saksikan Sangka 29. Yeah. Alright.